hai korang. Satu M lelaki korang. Lelaki apa ni? Apa ni? Oh, dia gaduh pula. Tak ada. Kita orang bukan bergaduh. Kita orang apa? Gurau. You pun ada ni. Dia orang rasa mana kau lah. Kita orang sikit je. Okay. Hari ni sebenarnya kita nak buat special. Kita bawakan Mimi. Dia orang cakap, Mimi tak jadi ke collab dengan Zulin? Sebenarnya, Mimi, dia tak tahu Mimi yang kita offer lebih daripada collab dengan Zulin. Betul tak? Betul tak? Itu saya kena tanya saya. Saya follow the yang flow. Yang ni offer lebih daripada collab dengan Zulin. Itu okay. Kena tanya Tong Badan. InsyaAllah. InsyaAllah. Ramai orang yang support insyaAllah. Thank you korang. Terima kasih untuk... Sikit lagi nak sampai juta kan? Gila pukulan korang eh. Okay, korang cakap. Mimi. Oh, nak make up lah hari ni. Tapi masalahnya nak make up kan Mimi. Kena buah 3 jam. Kita buat kening. Kita buat kening sajalah. Orang tak orang. Korang tengok kening saya sekarang ni okey tak? Tak okey kan? Rasa kena ubah banyak kan? Mimi, aku tua tau. Aku tak nampak apa depa tulis hangpa tu baca kan. Oh ya kau. Aku tak nampak. Apa dia berdiri? Cepat ni kan? Okay. Tak apa Mim baca. Tapi jenuh lah banyak-banyak macam ni. Macam yang mana-mana lah. Okay, mantap. Terima. Sayang Mimi ha. Sayang korang juga. I miss you too. Mimi dia cakap Mimi suka berlakon. Lain ha? Ya ke? Betul? Mimi suka berlakon. Mimi nak jadi pelakon. Betul? Sungguh kah? Dia sungguh. Kalau Zulim kau masuk industri okey kah? Ready kah? Ada betul ke kau? Kalau betul kita on lah. Yeay! Kasih tepuk satu kali. Nah, mana tepuk hilang lah. Yeah, Mimi. Yes. Hi korang. Hi. Mana tepuk sahabat sahabat orang tua ni kalau dia buat live ni macam ni. Mana tepuk tu? Haa. Tak nak buat live ada tepuk sendiri. Oh, ingat ke? Dia pun tepuk. Adik, apa tepuk dia? Apa amat dia kak? Okay. Korang ayak sky juice. Ayak sky juice. Kalau tak ada apa-apa tak baru masuk dah kena ayak dah. Okay, thank you. Okay, lega. Mimi. Sebenarnya, Zulin and Lavanya baru keluarkan produk. Set kening yang Mimi dapat tu. Oh, set kening tu, okey. Cuma set kening kita ni memang sangat-sangat bantu orang yang tak perlu pakai kening. Oh, ya ke? Orang yang kening lebat. Orang yang kening tak ada. Memang tiga-tiga ni memang boleh bantu. Mimi pun dah dapat. Cuma lain orang, lain selera kening dia. Ada orang suka buat kening bentuk S. Ada orang suka buat kening bentuk W. Ada orang suka kening syak, kening pacak-pacak. Boleh tak? Boleh tak? Takkan nak buat kening S? Boleh juga. Okay, buat kening Z. Boleh tak buat kening macam yang Mimi suka dulu? Baru lepas tu Zulin buat kening hat pacak-pacak 2024. Kita zoom. Yang hat yang selalu Mimi duk lukis sendiri itulah. Bukan saya lukis. Tak pernah lukis kening? Tak pernah lukis. Selama ni? Tak, hat tu yang duk lukis saya, kakak saya je duk buat. Tak sibuk kak. Habis kakak hang kalau kat KL, bini siapa lukis kening lah. Saya tak buat kening. Hati tanggai kening. Tanggai tu kosong. Botok habis. Mampuilah. Tak buat jadi make up artis pula je. Okay, tak apa. Hang pandai-pandai pi. Pandai pi, lantak pi. Sudah. Hang rasa-rasa pi. Okay, yang ni apa ni? Okay, yang ni dua pensel. Okay, yang ni dua pensel. Depan ni, dia macam liner. Liner dia pun buka kening pula tu. Kening, dia bagi tambah sini. Bulu. Nampak macam bulu. Luki-luki bulu. Okay. Lepas tu, kalau orang kuat peluh kan, dia tak hilang tau. Oh, dia tahan. Dia tahan. Han duk pening kan? Duk pening. Ini mesti panas kan? Panas kan? Panas lik-lik. Ni. Hak ni. Cantik tu kalau satu kalau kopo lah. Okay, ni dua liner. Apa beza dia nak buat yang ni? Hak lukis hak ni dulu. Hak ni ikut keperluan. Kalau tak ada bulu, baru bagi hak bawah tu. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak tengok. Bismillah. Ada berapa orang tengok aku tu. Aku tak nampak berapa orang tengok. Macam mana tu lah? 7,000 lebih. 7,000 mata memandang! Kenapa kat sini 9,000? 9,000 mata! Woo!
ramai. Buat kenis 9,000. Baru buat kenis. Lain lagi, ya Allah. Oi. Macam ni kan, tak apa janji ikut kita ikut ya ni. Ya naik jati kirang kita kebul kai 10k viewers. Tengok Mimi lukis kening guna set kening Zulin Aziz X namanya Beauty. Ni gerak-gerak jadi kening ni. Apa macam pelik je kat sini, kat sini macam lawa. Ha? Itu macam pelik. Aku buat filter ni kot. Betul ya? Betul. Jangan kacau. Jangan kacau. Jangan kacau. Ini pun tak berfilter. Kacau tu tak nampak ni. Ya Allah. Okay, nanti. Ini dah kira ni kantor eh. Tak ada filter kan? Ni boleh filter. Elok sikit. Apa dah? Elok. Boleh filter putih sikit. Ha ha ha. Belah wos. Ambil kena-kena lintah ni. Aku suruh lukis kena bukan lukis lintah. Tapi kalau ni dia makan masuk sikit lah nak. Tak apa, tak apa, tak apa. Tolong seorang tolong bacakan komen boleh tak? Macam aku memang tak nak masuk. Macam buruk. Dah macam Sinchan dah. Orang abang macam Sinchan. Orang baru belajar nak mengatur pula tu. Sabarlah weh guys. Dia tak pernah lukis kening. Bagi dia lukis dulu. Kejap lagi aku akan selamatkan kening dia. Asal buka kembang kucuk. Nak panjang ke pendek? Tak kisah, suka lukis. Suka macam mana tak kisah? Kalau lawa panjang ni. Lawa panjang boleh pendek. Kat sini ni memang putih kau orang tanya. Tak ada. Putih. Filter kan? Tak ada kolosin ni. Aku tak faham. Hang putih hang filter lagi. Kolosin saja. Tak masalah. Filter ni nampak macam aku. Macam mana beg kuning? Orang nak tanya beg kuning. Jom kita kasih beg kuning. Mana admin letak beg kuning admin? Come on guys. Beg kuning please. Admin. Ha? Okay. Mimi yang suka kan luka kening luka ni. Sabar. Sabar. Mana Amin? Amin ada. Dia tengok kan. Okay dah. Sorry ada tangan sikit. Sorry ada tangan. Okay guys. Tuh beg kuning. Kita dah letak beg kuning sambil-sambil korang tak screen okay. Jangan kasih turun walaupun kita letak beg kuning okay guys. Rindu Mimi hari ni Mimi belanja lukis kening. Mimi aku suruh lukis kening bukan lukis lintah tu. Kau padam. Oh ya weh ni lawa pelik. Ha kan? Ni macam elok sikit kat sini macam nampak sebab. Mana ada elok Mimi? Tak elok. Siri nampak macam pelik lah kat situ. Tapi dia, nanti dia tutup dengan furnish. Ah, dia look kot. Dia panjang, dia kongsi. Dia kongsi. Tepuklah kuat sikit. Cepat, tekan lagunya sekarang. Okay. Alright. Dia sebenarnya macam ni. Tengok betul-betul. Dia ni, tak boleh pakai. Nak padam tak? Yang ni, tak payah kalau tak perlu. Maksud sebab dia nak tambah bulu satu-satu. Tak nak aku macam ni. Dia nak macam aku. Boleh. Hantar dulu. Sekejap lagi pun kita lawakan dia. Kita tengok. Nah, ambil tisu basah. Buat tisu sekejap lagi nak padam. Guys. Baru nampak jarang-jarang. Guys. Guys. Memang blur. Smile the love. Oh, wow, I was chill. You're so made up for a lot of life. Oh, yes, awesome. You make up say the name for me, eh? Yes. Oh. Yes, guys. That's right. What? Whoa. Tak boleh. Janji nak masuk bahagia. Buatlah. Kau buat apa? Buatlah, Mimi. Janji kau bahagia, Mimi. Dunia ni kau yang punya, Mimi. Macam nak sama dengan hari baru. Macam pelik kat situ, kan? Tak apa. Mama tu macam pelik. Ni macam tu luar. Kau dah habis duduk kini baru kau rasa pelik eh? Tak, tadi kau pelik sini dulu. Kita tukar lah filter lain ada banyak. Kita filter lain. Filter yang tak nampak sangat. Ni ha. Agak beza pula kini kan? Okay, korang tengok beza kan? Ni aku macam sama yang tadi. Dia pun nampak punya lah. Okay. Jadi kau bahagia. Okay. Okay. Kiri campur-campur ke? Putih je. Nak putih tak payah campur hitam tu. Okay.
Ini cara dia, kejap lagi kita buat cara Zuli. Okay guys. Korang jangan lupa beli kat Tek Kuning. Harga murah hari ni kita bagi diskaun berapa? RM30. Kita diskaun hari ni RM30. Yang mana follow Zulin mesti dia tahu, selalunya Zulin akan buat diskaun. Mami, ada orang nampak sekali lagi. Selalunya Zulin akan buat diskaun RM35. Ini paling murah kita buat khas untuk peminat-peminat Mimi. RM30 je aku bagi. Okay, cepat beli. Sementara dia siap ke gening dia. Ada yang dapat 17, ada yang dapat 19. Sold out! Ha? Sold out! Alamak. Sold out? Sold out. Sold out! Boleh tambah lagi tak? Sebab kita punya ni limited korang. Dia ada 2,000 unit sahaja. Okay. Boleh tambah berapa last? Nak tambah. Okay, nak tambah lagi berapa unit? Oh. Yang ni ada 2,000 unit sahaja. Nak tambah lagi berapa unit untuk set? Komen guys. Korang komen, komen di bawah. 50 je. Okay. Nak beli 1,000 unit. Orang suruh tambah 1,000 unit. 1,000 unit mana lepas 1,000 unit? Boleh lepas. 1,000 unit. Lepas 1,000 unit kau nak beli kotak ke mana? Oh. Tak cukup box kita. Okay. Kita 15 minit dah sold out. Dah pening dah. Aku dah pening. Okeylah, 100 box lah. 100 box. 100 box. 100 box boleh. 100 box. Okey, 100 box. Ini. Walaupun Halu Kick, eh lawa Mimi. Oh, apa lawa. Jadi macam Allah Zainal. Oh, macam Allah Zainal. Macam Allah Zainal. Dia wawa Zainal. Dia duduk ke ni, hantu tutup kening dia buat. Dia pakai topi. Terima kasih nak fikir. Macam ni, ha. Dia buat semua isi kat rumah. Ya. Depan ni dia dah tak perlukan kau dah, Yana. Dia dah pandai duduk kening, Yana. Depan ni Yana boleh fokus je. Kerja Yana. Mana pergi mana? Yana pergi ni, dia tak sihat. Oh, pandai. Dia pandai pakai ni. Kalau aku dia pandai. Dia pandai. Dia pandai. Dia pandai pakai bintang tu. Kalau banyak. Tolonglah baca komen. Bukan okay. Satu jam sold out ni. Berapa minit je? Ha? Saya kat kotak please. Dah tambah ke? Dah tambah ke? Kejap-kejap kita tanya. Manajerina. Dah tambah ke manajerina? Kita dah tambah set 100 pot guys. Boleh tekan beg kuning. Korang dekat labanya. Kalau nak beg kuning ada dekat akaun Zulin tau. Beg kuning korang kena datang dekat sini. Dekat akaun Zulin tau. Dekat akaun saya, okey? Okey. Beg kuning ada dekat akaun Zulin. Go, pergi kat saya. Pergi kat saya. Okey. Pergi dekat akaun Zulin. Dekat sana ada beg kuning. So, korang saya boleh beli set betul. Dekat sana, okey? Kita boleh buka satu saja data supaya saya senang nak baca. Kalau buka dua akaun, dua-dua beg kuning, kita susah nak. Ah betul. Kena buka dekat sini. Kalau korang cannot go to Zulin account, okay, korang boleh tengok dekat. Kasih tepuk sikit Aulia. Showcase. Kasih tepuk sikit sana. Mana tepuk? Buka, buka baru. Mana tepuk? Ya, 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 ya. Nak send kat box tu. Bukan situ. Hani pula pun sah. Yang ini yang untuk sell saja ya. Untuk sell saja kita buka 100 box dulu. Sold out? Tak. Lagi tinggal berapa? Okay. Tadi dah sold out guys, kita tambah lagi 100 unit. Okay. Dah. Dia kena tukar. Okay, jom. Jom. Tengok. Okay. Yang ini adalah version Mimi. Ha, tengok. Okay. Okay. Tengok. Okay, okay. Pandai. Pandai. Ha, pandai juga. Tapi kau sini dia nak gimana? Kenapa? Situ macam lama. Dia buat macam foundation ni. Concealer dia ke situ ke kan? Oh, oh kan? Atas ni. Sebenarnya ada tu. Kau bagi aku brush. Dek. Sebab ada filter tu. Makeup tak ada? Tak ada.
Dia pakai detek tu. Tu kening je saya tengok guys. Kening no. Tu pada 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 sangat. Dia jauh sikit eh. Takut orang tak selesa. Okey. Jarang ni bau tangan. Kat sini ni kan. Korang pernah try ke? Bau kari? Tak apa. Dia kalau macam artis kat negara ni, dia tak bau kari pun dah rasa bau lain kan? Okey. Okey, ni version Mimi. Jom Zulim buat version Zulim pula. Nak buat kena lagu ni. Nak buat kena. Jangan macam ni. Ni boleh kena saya. Boleh ke? Mimi orang Thailand kan? Ada Miss Thailand kan? Boleh. Jom. Jom kita ajar. Padang tu. Tapi walaupun tak jarang boleh buat macam tu. Confirm boleh. Mimi, untuk hang semua boleh. Untuk kita kasih boleh. Tak apa, kita tengok. Saya kita tengok. Orang dah ambil gambar dah. Ini version Mimi. Version Mimi. Ini sudah nak Thailand kan Mimi. Wow. Wei Kong Ka, Mei Kong Ka. Saya nak dia. Pai nai pa lom pa. Mei Kong nak aroi. Aroi ja. Aroi ching ching. Okay, so sekarang ni saya nak remove makeup saya. Korang tengok ya, Kak Zulim pula buat kening terbaru dekat ni. Korang tengok Mimi berasa? Nak Zulim? Berasa baru, yes. Hang zoom in macam memang tak mau tengok muka aku. Macam Zulim ke? Ini betul-betul nampak biji sini. Kena kening Mimi. Nampak biji sini, ini. Hang zoom in. Memang tak mau tengok muka aku. Nak sign Mimi dekat apa? Nanti mampu hilang Mimi. Daripada tangan sini, tangan sini. Bengkok tangan Mimi. Bengkok. Kita punya okay. Set kening tinggal lagi berapa? Okay, nak sapu. Set kening kita guys. Sapu. Limited edition. Ada lagi 70 unit. Saja. Okay. Set yang ini, hari ini Zulim bagi RM30 sahaja untuk peminat-peminat Mimi. Wow. Apa? Ni kosong. Mana? Yang mana ada yang ni? Ini. Nice, semangat. Assalamualaikum Mimi. Waalaikumsalam. Elek-elek Elsa. Apa ni? Ni yang semangat. Ini yang ada. Nanti keluarkan kotak yang ada saya Mimi. Ush. Yang ni? Dah macam. Apa ni? Handan Disha. Ini. RM30 yang dapat ni. Eyebrow ni. Okay, jom kita buat lah. Kening Mimi ya. Kita zoom in ya. Okay. Oh. Okay. Sumpah dah kita guna kita guna gaun ni brush mana? Tapi bawa kening ni kurang sikit eh nampak. Brush kening. Ini rebut tadi kening Mimi stand Mimi wow the night of it. Bawa segak. Itu je mampu. Dalam kotak tu nanti korang akan dapat dua item ni. Yang ni nama dia brow gel. Brow gel. Okay, brow gel ni. Kena tak gel dulu. Tadi tak letak gel. Allah, patutlah kena macam lain. Yang kot tadi pun boleh juga. Letak kemudian. Pun boleh juga. Okay, okay. Kena, kita nak. Abang bawa Zainal ni. Tarik ke atas tu. Nampak tak Mimi? Nampak tak Mimi? Mimi pegangan ni, Mimi tengok. Okay. Nampak tak Mimi kena Mimi jadi apa? Wow, baru nampak. Baru nampak ni. Nampak kata kena. Nampak garang. Nampak fresh. Nampak macam perempuan-perempuan Melayu terakhir. Nampak tak dia punya tegak? Mimi, lepas dia kering, dia dah tak turun dah tau. Ya ke? Kalau nak padam dia kena pakai makeup remover baru dia turun. Maksudnya kalau Mimi berpeluh ke apa ke, memang terpacak macam ni je lah. Sampailah subuh besok. Selagi kena cuci, kena air? Kalau kena air, kalau Mimi tak gosok dia tak hilang lah. Nampak tak? Tengok kat sana. Beza kan korang? Guys, cepat tekan beg kuning guys! Yang ni dah kening-kening sekarang. 24. Kita simpan. Nanti Mimi nanti nak buat kening macam tu je. Letak sikit je, tak payah tak banyak-banyak. Ambil brush warna pink ni. Dia bagi sekali satu set dan ada benda ni juga lah. Banyak juga ya bahan nak buat kening ni ya. Nak cantik kan. Cake. Okey, macam sikat lah. Comel lah Mimi orang kata. Cantik, nampak fresh kat sini. Of course.
Mana ada? Mana ada comel? Ada lagi. Mana ada? Mana ada comel? Mana ada? Ni, tak bagi filter pun lawa. Macam tak mampu je lawa. Haa, ambil kau. Oh, masih sakit je. Cantik okay. Dah. Macam artis style. Oh, okay. Okay, tengok eh. Ini mana ada comel? Mana ada? Mana ada? Haa, kena pacok. Cantik, cantik. Dia cantik. Okay, korang tengok dulu muka saya. Okay, sabar. Sabar boleh tak siap lagi? Wih, lawa lah kena nak macam ni. Kita belum siap lagi. Dia dah lawa. Belum siap lagi. Sabar. Ha, sabar, Sat. Belum siap lagi. Sabar, Sat. Aku buat. Dan payment. Thank you, sayang. Oh, hari ni tak kering. Kering dulu. Dah kering dah, ha. Oh, bukan. Tak yang koko-koko tu. Oh, styling lah. Styling orang lah. Merah ke Mimi? Cantiknya. Cantik ke Mimi? Suka dia tengok Mimi. Mimi cantik. Akak, saya tak boleh nak cover muka macam mana. Saya tak tahu bila akak cakap kuat macam tu. Nak sign Fatin cantik ni. Kenapa saya tak salah oi? Mimi Sego. Fatin tu siapa? Tak tahu. Fatin tak mana pula apa? Fatin mana ni? Fatin mana pula? Mana dia senyuman Mimi? Mana dia? Mana ada? Apa benda korang ni? Yang Mimi memang dah cantik, natural. I love you, Mimi. Mana senyuman Mimi? Saya suka Mimi. Sumpah sega. Mimi, hak ni Mimi. Mimi jangan cakap. Oh, jangan cakap. Takut bergerak lah. Aku jaga lagi kening dia. Dah tu. Nak buat kening. Kening Thailand. Thailand. Wow, kening Thailand. Wow. Mana mama Elsa pun? Mana Jomel? Rindunya Mimi, rindu Mimi. Mimi cantik. Korang sih tak boleh nak bergerak. Cantiknya Mimi. Okay. Saya buat macam ni je kalau korang puji saya. Okay. Assalamualaikum. Delay mungkin for balas. Last time Fatin, lawa lah. Kira Indonesia bisa tak? Bagi. Fatin mana gila? Merah muka Mimi. Mimi macam mochi. Mimi nak flying kiss. Flying kiss kan? Eh, hampa. Slow-slow lah. Komen tu aku nak macuk tak boleh ni. Terubah rindu. Lama tak dapat Mimi live. Manisnya senyuman Mimi nak sign Fatin. Hampa, Fatin tak kena orang ni. Untunglah Mimi artis makeup kan. Aku dah beli set ni. Sumpah menjadi. Wuuu. Fatin ni. Fatin mana ni? Cantik Mimi. Sumpah aku suka Mimi. Mimi rindu. Oh, so kau dah ni Mimi. Mimi pun sikit. Ya, ya. Kit. Eh, korang tak ada brush ke weh? Brush tak bawa? Brush apa ni? Lepas tu kita pakai eyebrow ni. Wow. Kita tambahkan sikit ni. Tempat-tempat kosong. Macam Mimi dia kening dia dah full. Dah sekali. Cantik lah kening. Bagi tisu ni. Oh, air berapa ni? Risaulah. Saya dah. Kena semua. Tak kena bersih kau. Aku jual baju ni. Peminat-peminat Mimi siapa nak beli? Nak beli je. Kan? Mimi je lah beli. Dan beli. Mimi dengan Kak Zuli cantik. Wow. Macam. Zuli Mimi memang jenis tak ada diam. Comelnya Mimi dengan Zuli. Dan order. Saya dah beli Mimi. Thank you. Aplaus kepada Mimi. Comelnya macam Mimi rindu. Halo, Mimi. Mata. Ya, ni kita nak lukis satu-satu yang permintaan dia. Comel bila ni. Tapi korang kalau nak set kening cantik macam Mimi yang dah macam Juri ni, korang make sure di set tau. Untuk dapat perfect kening macam ni. Lawannya Juri buatkan kening, dua-dua segok. Macam kembak.
Oh, orang bagi burung kat hang sini. Kat mimi kat hang. Terima kasih burung. Thank you. Kain dan kain dan Indonesia bisa tak? Burung. Macam akak mekatkan adik lah. Macam adik beradik bini dengan Zuni. Ya bang. Set akak kerja kat dalam tu. Okay, set dalam tu ada eyebrow gel, ada gel eyebrow. Apa benda kau cakap ni? Dia tadi set tu ada apa? Ada set kening yang semua lengkap. Ah, ada set kening yang perfect. Siapa nak beli boleh masuk akaun Zulin tau korang. 3.3 million like. Woo! Dan payment. Thank you guys. Ini tak. Jangan lupa. Duduk admin jangan ambil kuning kat sini. Beg kuning ada kat Zulin akaun tau korang. Please. Ini hari-hari cantik. Hai Olia. Hai. Siapa? Jangan lupa buat TikTok bersama tau Mimi. Okay. Dan order. Mimi. Okay, korang tengok eh. Tak ada beg kuning. Tak ada beg kuning? Eh, ada je. Kena ni. Keluar balik. Refresh. Keluar balik dan keluar ni masuk balik. Ya, benar. Ya, ada akaun lawannya. Kalau nak beli boleh masuk live Zulin tau. Boleh, ini orang kelas. Boleh. Masuk aja ke live Zulin. Kening, kalau kening macam ni, dia lebih natural. Nampak dia kening pacak-pacak. Kening kita dah sama lah. Baik kuning dekat akaun Zulin Aziz. Mana ni? Nampak tak korang kening sama dah kan? Makanlah sama lah kening korang. Lag ke? Cantik. Mami, cuba kau pakai kening sama macam kau. Tujuh. Rasalah sama. Kau dah tengok dah perbezaan tak yang sebelum ni dengan sekarang? Cantik ni. Cantik doh Mio. Cantik tak? Really serious lah. Cantik doh lah Mimi. Comelnya Mimi. Masya Allah cantiknya ciptaan Allah. Comel. Lawa kening. Okay korang. Tak apa buang masa lagi. Kita tinggal lagi berapa set Mimi. Kalau nak tahu kita tinggal berapa set kening Mimi ni. Tinggal berapa lagi? Alex, berapa lagi? Tinggal lagi 95 unit. Kau tambah ke? Tambah lagi. Okey, Alex dah tambah korang. 95 unit. Tambah tadi ya, tambah 50. Dia tambah lagi 50, so ada 90 unit lagi guys. Okey, specialnya kita bagi hari ini untuk peminat-peminat Mimi, ada RM30 untuk semua set kening yang Mimi buat tadi. Rasa berbaloi tak? Berbaloi tak korang? Berbaloi. Berbaloi tak? Yes. Mahal kau RM30 untuk semua set kening ni. Kira-kira tu semua ada. Semua ada. Hak ni dapat. Hak ni dapat. Terus dapat kening. Murah tak murah? RM30. Dapat pula kotak lawa tu ni. Kotaknya besar. Korang boleh tak lagi barang lain lagi. Banyak. Memang okay. Safe. Dia macam wax kan? Betul. Dia macam wax. Nama dia eyebrow gel. Okay? Dia sejenis gel. Apa lagi tu dia tulis? Aku tak nampak. Susah betul aku nak buka. Nisan kotak. Buka kotak tengok. Okeylah. Don't order. Okeylah. Mimi boleh tak? Kita minta sign. Tapi lima kotak je. Sign boleh? Kena sign. Yang mana betul aku halal. Nak betul ha? Okey boleh? Ready ya? Ready ya? Kita ready ya? Tapi nak 5 hari ke? Sign bro. Yang dah payment je kita sign. Eh, tukar tak sign eh? Yang tukar tak macam sign banyak, eh? Macam banyak. Nak 5 je. Kesian Mimi sakit tangan dia, 5 je. Okey, boleh. Boleh Mimi? Mungkin Mimi nak luangkan perasaan kau. Mereka mesti nak tanda sign kat Zulian juga. Ada kat dalam ni, dia menyampuk lah. Ni tukang besar. Tak apa, hang sign kat sini. Sini okey. Nampaklah hang pernah main sini. Memeriahkan suasana. Kita sebenarnya baru launching je. Eyebrow okay. Gel ni. So hang lah. Orang pertama. Bagi marker pen. Marker. Tapi ambil yang baru pakai ni. Marker. Yang ni contoh. Ni okay, nanti right. Mimi akan sign dekat sini. 5 orang bertuah nanti kita akan sebut nama dia. Yang dah buat payment, kita buat autograph.
Autograf, wow. Dia macam ucapan, artis ya. Dia macam artis. Artis lah. Mimi. Kau sendiri artis. Mimi ada ni. Ada aura artis. Oh, aura artis. Tapi aura tak jadi artis, artis lagi. Ha. Dia dah artis dah tu. Nak ambil macam mana lagi. Sat. Apa ni? Lady eh? Lebih-lebih lah aku tahu. Ini tangan dia tu. Mimi selesa tak kena? Selesa rasa ringan. Nampak kena dia? Rasa ringan, rasa kemas. Abang tak kena dia guys! Kena dia tak pacak-pacak guys! Satu. Ha. Oh, dia macam... Ha, macam tu je sampai sampai kau balik pening dia macam tu. Dia, dia takkan lari. Dia tidak akan lari sama sekali guys. Kita bagi harga special untuk peminat-peminat Mimi. RM30. Mimi, kau ingat untung berapa kita orang? RM30. Tak ada untung memang sangat. Tak ada harga murah hati. Repet-repet nak suruh pick up pula Jiji. Mati akal dah. Jenuh dah. Dan order thank you korang. Sayang kakak punya. Sayang kakak saya punya. Kakak awak siapa? Jom membeli. Thank you korang. Thank you korang. Dari dulu sampai sekarang Mimi cantik tak dah? Mimi nanti 5 tahun nanti Mimi kita akan umumkan dekat last. Kemudian next last tu baru kita umumkan siapa orang betul yang dapat sign Mimi. Kita nak tunggu box kejap. Ada box? Box nak 5 box. Thank you. Nah, nah, sayang untuk peminat-peminat Mimi. Ui, asyik lah komen lah. Okay, korang komen sikit Mimi jauh. Mimi berkening pacak. Nampaklah Thailand Mimi. Kanakah? Sawadika. Kau kentang cakap. Mai, ikut aku. Kakung ka. Kakung ka. Lai mai dai ka. Lai mai dai ka. Mai kuk chai ka. Mai kuk macam panjang. Makin aku makin panjang ya. Mai kenu kuk chai dai ka. Mai kenu kuk chai dai ka. Mai kuk dai ka. Nè khúc nặng thứ Nè khúc nặng lưu Nè khúc nặng lưu Nè khúc thai cả cha mà nè thai cả Mà nè khúc là khai cả đài Nè khúc nình bà cha cả Mẹ cả nè khúc nình cha lại Bà lì ơi bà lì ơi Bà lì ơi bà lì ơi Tất cả mẹ cô nình ơi Saya tak boleh cakap banyak sangat tau sebab saya sakit tekak. Oh, demam. Tak tahu agak tekak saya tak elok-elok. Banyak yang nak demam dah. Okey, Mimi akan sign. Korang, Alep bagi tahu tinggal lagi berapa kotak je. Okay, yang ini limited. Yang ini limited sebab kita 1,000 box sahaja. Kalau korang tengok pun soul kita dah 1,000. Maksudnya memang tak sampai 1,000 box pun yang tinggal. Memang tinggal 100 box saja. Tapi saya baru buka lebih kurang 200 box sahaja. Okay, saya last boleh buka lagi 70 tambah 30. 100. Ada tinggal 100 box saja lagi. Last. Final last. Final 100 final box sahaja. Lepas tu dah tak boleh lah. Okay, 100 box sahaja yang bertuah. Jom kita sign. Okay, Mimi jom. Okay. Mimi sign. Mimi tulis apa-apa yang Mimi rasa. Mimi nak tulis untuk peminat Mimi. Tak tahu kalau tu. I love banyak tak tahu saya lagu mana. I love you Thai, you know. Malu dia pun. Malu lah. Mereka sanggup apa saja untuk Mimi. Dah macam artis, artis. Macam artis kan lah. Artis lah. Nak besar ke cik? Tak kisah. Hasil lah besar-besar mana apa pergi. Lepas simpan. Sampai ke tepi dah besar. Itu lelah Mimi love you. Terima kasih kau apa. Kau hati yang wake siapa tangan dia. Yang dapat saman tu nanti buatlah video eh. Betul. Yang mana dapat saya Mimi tu buatlah video. Bagi tahu kat Mimi apa dah dapat. I love you dia tulis. Muah. Muah dia kata faham. Dia bahasa Tamil. Faham. Muah cikit. Okey, satu box tutup. Okey, second box. Hilang tak? Wah. Hilang. Cuba try padam. Hilang. Padam tak? Hilang. Ini sebab ini pemenang. Mak, yang mana yang pemenang? Ha? Later? Okay, tak apa. Itu dia.
Tak apa. Yang ni sign dulu. Nanti later kita sign kat cantik sikit. 10 box sign. Boleh Ibu Brandon dapatkan. Ha, cepat dapatkan. Korang jangan tunggu lagi. Korang jangan. Ah, yang tu elok. Itu permanen. Okay. Ha. Cinta bukan hanya di mata. Kau suka sama lagu orang. Cinta hadir di dalam jiwa. Korang jangan lupa tau support Zulin dekat musical awak superstar. Mimi nak main tak? Suka. Wow. Mimi main tau. Mimi tengok tau. Wow, dekat mana? Dekat mana? Dekat Syuras. Kita bagi tiket lah. Ha, nanti abang aja. Orang je lawa, tak pernah tengok orang lawa. Yeay! Siapa nak main dengan Mimi? Bagi tahu. Dia dah bagi tiket. Yana, nanti abang nak. Nanti kalau nak pergi, I message. Okay, dah. Kalau Mimi nak pergi. Dia lawa superstar. Dia kata, I love you je. Korang. Oh, ingat I love you Kong. Rupanya I love you korang. Bahasa sendiri. I love you Kong. Kong. Kan, lagi. Mana lagi? Kan, tak ada apa kan korang. Ni ayat hang ni. Tak apa. Sambil minum. Jangan ikut tak ke ni. Tak kisah mana. Saya ingat mana kat hang. Suka hati hang. Kak Zulin. Yang hang tengok hang. Orang tanya Kak Zulin, eyebrow tu color apa, hitam ke atau dark brown. Ni, yang kat kening saya ni. Dia tidak terlalu gelap, dia tidaklah terlalu cerah. Dia warna kening. Okey, set kita tinggal lagi berapa? Saya check dulu. Okay, set kita last kopek 100 sahaja. Lepas tu dah tak boleh dah. Tak boleh yang set dah tak ada dah. Oh, tinggal 83 lagi. 83 guys, cepat! RM30! Cepat guys, RM30 je satu set ni, cepat. Dapat pula sign Mimi, I love you awak. Mimi, I love you awak pula. Dah suka hati kau lah Mimi. Janji kau buat. Dia buat duit bahasa. Yes. Okay, go. Empat tahu orang sayang kau. Sampaikan sign kau orang betul-betul. At least adalah sedikit penghargaan daripada Mimi untuk semua yang beli hari ini. Dan great, thank you. 3.9M like. I love you. Dari 5 juta like. Dia kata Mimi tulislah terima kasih support ke apa ke. Buat banyak. Ha, macam nak suruh dia tulis kat rangan dekat botol kecil ni. I love you muah. XOXO. Oh, kau mengajar. XO. Apa tu? Terus XO. Socks. Hug kisses. Socks. Tak ada cakap. XO. Bukan. KSO mendaftar tu. Tak lagi XO. Tak lagi. Apa ni? Mimi XO, XO bukan SO, SO. Itu SOSO. Oh, XO. Boleh lah. Ini pun dia kata ini. Kalau XO, SO tu maksudnya cium peluk. Iya ke? Aku tak tahu. Aku pun tak tahu. Okey. Macam tu ke? Aku pun tak tahu. Ah, lagu tu macam tu. Oh. Tak tahu lagi. Maknanya aku bodoh jugalah. Tak apa. Ha, ada geng. Okay, jom. Last kotak. Okey. Okey, ini special sikit. Last sikit. Last sikit. Siapa yang boleh tulis? Sampai raya. Okey, jom. Amy, sebutlah berapa tinggal Amy. Dia kata. Kena bagi tahu. Manager kena bagi tahu. Berapa last tinggal? Saya cek sekali lagi. Tinggal 65. Dia dapat 65 guys. Baby. Baby. Oh, baby muah. Oh, hang buatlah love satu. Buat love satu. Ha, buat love. Korang ke? Ha, buat macam tu. Lukisan hang jadi art tu. Okay, fine. Kak Zulin nyanyi dengan Mimi. Okay. Lagu apa? Mimi suka nyanyi lagu apa? Aku tengok Mimi nyanyi lagu-lagu Pak Leman lah. Lagu apa? Mimi ambuh lagu. Kau main sedih lagi. Lagu mana? Luar kereta tu. Oh, yang tu. Oh, lagu Jambu. Bukan Jambu mana? Mana ambil lagu tu? Ya? Oh, tiba-tiba terlintas. Lagu Elo. Lagu apa? Lagu Elo. Dia pun suka lagu Elo. Aku suruh dia lukis.
tengok dia lagi apa. Dia tak tahulah siapa yang bertuah yang peminat dia mana yang bertuah yang dapat. Orang lady. Nak rupakan aku makan masak. Apa ni? Boleh lah, ada love lah tu. Dia cantik lah. Loh. Terima kasih. Korang, tuah ayam nampak di kaki tuah manusia, siapa yang tahu? So cepat-cepat grab. Mana tahu kok korang dapat salah seorang daripada sign daripada Mimi. Ha? Tuah ayam dapat di kaki tuah peminat Mimi, dapatlah orang lidi. Ya, yeah, betul. Cepat lukisan orang lidi. Tuah bersama hang tuah. Hang tuah. Hang cepat bersama tuah. Apa jawab? Semua berbantuan juga. Okay, ya. Di last kotak kita, kita ada lagi berapa unit? Manager Rina lagi berapa unit? Mana lari pula manager, oi? Lagi berapa unit? Manager Rina lagi berapa unit? Nah, di last kotak ni. Tinggal 48 set sahaja lagi, guys. 48 set. Jangan kau jangan jerit. 48 set. Okey korang, saya terpaksa live secara berbudi bahasa, berbudi pekerti sebab suara saya memang tak ada. Tinggal 48 set sahaja, guys. Okey, yang mana nak beli, beli sekarang. Okey, kita dah lukis kening Mimi dah tadi. Mimi, kita kena buka benda Mimi, hang lukis kening aku sat Mimi. Ha? Apa jadi pun aku terima je. Mimi, okay. Aku akan terima je apa saja lukisan yang kau akan buat kat kening aku. Okey. Halukis kening aku. Ha, betul ke ni? Kat depan kening aku ni ada luka tau. Ada betul ke? Kau luka hang saya? Tak apa, tak apa. Halukis je. Jenis saya ni betul-betul poker. Mimi contoh je. Aku luka tu berluka-luka lagi. Korang tap tap skrin eh. Dia lukis muka aku ni. Macam mana? Okey. Ha. Ha, tadi yang aku ajar tu. Ha, Hanuki. Aku yakin ke? Tak apa. Apa jadi mak aku akan balik dengan kening lukisan daripada hang. Takutlah ada. Aku akan simpan. Ada insurans apa-apa tau. Aku akan simpan live ini menjadi kenangan abadi. Mimi lukis kening aku. Janganlah okay. Orang dapat sentuh kening. Ha, kau ingat aku bagi make up artist lukis kening aku? Tak bagi. Ha, ini aku bagi. Aku bagi. Mimi pegang kening aku. Okey. Macam mana Zulia ajar tadi? Okey. Okay, buat, okay. Buat. Okey, purpose tadi Mimi nampak Kak Zul letak letak apa ya? Mimi. Nampak letak bulu, okey? Mami dah sampai aku dulu tak? Tak payah. Tak payah. Eh, jangan je. Okay, letak bulu. Okay. Sambil-sambil eh, korang boleh. Korang tengok kening aku eh. Okay. Ha, okay. Kenapa macam ada benda mencabar lagi ke? Sebab Mimi, okay. Aku sanggup Mimi. Kau lukis je kening aku macam mana pun. Guna set kening kita. Korang beli set kening kita sebab tinggal lagi berapa unit? Set kening ada berapa unit? Okey. RM30 je guys. Hari ni RM30 je. RM35. Guys, kita kasi sold out hari ni. Kita kasi sold out terus. Sebab kita tinggal 35 set, lepas tu kita dah sold out. Kita dah tak ada dah, dah tak wujud dah. Dah tak wujud dah yang set kening ni. Ada yang loose saja. Ah, main okey. Bismillah. Okey. Tangan hang bau kari. Takut bau bawang pula. Okay, guys, saya bersama Mua. Saya Mua. Kalau bersama Mua, aku yang Mua. Okay, kita say Mua. Okay, Mua. Mi. Mua Mimi. Okay, jangan mi goreng. Bukan, apa buat. Okay. So, hari ni saya nak try first. Boleh barang lah. Okay. You want to speak English? Tak tahu apa jadi, okey. Okay, tak apa-apa. Okay, kita buat dulu macam mana? Pakai eye project. Kening tajam-tajam. Okay, tajam-tajam. Pakai eye brow gel. Yang tu dia punya brush je. Gel dekat sini. Buh ni dulu kan? Habu buat apa ni? Brush kosong lah. Nak bagi yang betul. Buh dulu ni. Buh dulu. Lepas tu buh tarik. Ingat ke yang ni. Tak bubuh apa-apa. Macam mana dia nak pacok? Di sini,
Aku dah basah-basah-basah. Apa jadi kena aku kan? Okey, aku tak mau buka mata. Aku tutup mata nak? Oh, nasib baik. Aku tutup mata. Okay. Jangan tengok apa-apa. Okey, Mak, Mak tutup mata aku. Tak boleh tutup mata macam mana. Aku tutup mata. Tutup je mata. Bila dah kata siap baru buka. Okey. Lena dulu. Okey, aku Lena lah. Okey. Okey, okey. Hambat-hambat suka hati. Okey. Jalan dulu. Okey. Dia tak minum lama kau cek dia kering. Oh, ya ke? Okey. Okey, macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Aku dah rasa dah pacak. Okay, dah rasa dah. Dah rasa kan dia punya pacak. Betul tak? Okey, nampak rasa tak pacak belah kiri ni? Okey, belah ni mesti tak rasa pacak kan? Kejap eh. Okey, kita akan rasa pacak belah kiri kanan. Cantik. Nah, baru buat sikit dah kata cantik. Tak sampai satu minit. Ha, baca doa apa Mimi? Belum siap lagi dia buat kata cantik. Okey korang. Okey, gel kita dah tak. Korang nampak tak pacak-pacak? Balik. Okey, aku nak air sangat ni. Jangan tengok mami aku tak. Tak, aku tak tengok. Okey. Air kena tak sekali aku. Biar Mimi buat dulu. Okey. Wei, aku tak nampak sangat aku. Ha ni ha. Ui. Oh, yo. Gila amuah Mimi ni. Kuat sikit, tak apa tak dengar. Gila, menggila lah. Pandai lah dia buat kenihan sebenarnya. Apa buang aku lah. Apa sebab aku rasa macam dahi tak gerak ni? Dia memang kalau buat kenih ni memang rasa dahi tak gerak. Dia stabil je, okey? Lepas ni nampak dahi stabil. Okey dah. Hanya nak gerak. Okey. Jangan gerakkan tadi dah kata jangan gerak. Okey, tak gerak. Okey. Yang kedua. Yang kedua pen. Pencil. Apa? Tak dengar lah bising lah kat sini. Okey. Tadi macam tak sikit. Okey. Sampai ya. Okey, kali kedua kita try pakai eyebrow. Eyebrow. Okey, warna cocoa brown, okey? So, korang boleh sketching kalau ni. Korang tengok, ya? Dah lupalah, tak apalah. Okey, Jem. Okey, betul, Pi. Eh, timer, eh? Timer, Alex. Okey. Mimi, yang kita sampai pukul berapa? Okey. 9:45. Sekarang kau apa? 10:19. 10:45. Okay. Kenapa menggigil mata tu? Ini kening Tyler Cup. Asal aku rasa kau lukis macam dekat atas lompat mata tu. Cantik. Memang dia ikut kening kita. Kita tak sedap. Asal aku rasa kau lukis kat atas kelopak mata aku? Tak rasa aku je. Aku suruh lukis kening, bukan suruh buat eyeshadow. Tak. Kita kena tunggu. Mula-mula memang rasa macam tu. Trust the process. Okay. Trust the process lah. Lama-lama dia okay. Okey, tadi kita rasa dekat bawah kan? Okey, kasi sold out guys. Jangan dia lukis sampai bankrupt ni. Janganlah. Kasi sold out lah. Hang lukis sampai kening aku sold out lah. Boleh. Jangan bagi orang tak mau beli. Mesti sold out. Kita kasi sold out. Macam ni aku risau je ni. Okey, tak kena aku guys. Nak bawa Zainal kan? Okey, Mimi akan bawa versi bawa Zainal untuk kau. Ya, yeah, bawa Zainal macam tadi. Apa Mimi aku monitor kau? Tak. Monitor ni pun pengaruh. Okey, kamu nak kening panjang ke pendek? Pendek macam susah. Okey, tak apa, kita boleh pendek. Panjang. Ikut. Tak apa, kita ikut cita rasa tuan badan lah. Tuan badan nak pendek. Okey, penuh keyakinan ya. Cara dia bercakap tu jadi aku macam percayalah kening aku ni. Aku cantiknya. Ya Allah, Zuli. Tengok. Kau jangan buat kening aku sampai lelaki aku tak kenal aku eh. Mesti lepas ni dia rasa macam buat lagi kening kat Mimi. Macam tu. Oh, okey. Percayalah. Okey, aku percaya. Okey. Okey, saya nak pendek je kan? Weh, tak sangka. Mimi pandai juga buat. Biasalah, baru belajar dah pandai. Tajam dia macam landak. Tajam macam landak? Okey, aku suka. Aku lagi dia tajam, lagi aku suka. Yes, ini jenis yang tajam-tajam, pacak-pacak. Okey. Mimi aku lukis kat hang kening kau main lawa lagi Mimi. Ini aku lawa. Lawa betul. Nampak dia sikap wei dia Mimi ni jadi putih kening aku Mimi. Tapi aku rasa macam dia lukis kening aku ni macam sampai ke dahi. Cantik betul. Ni khas. Aku rasa kening aku kat sini macam dia lukis kat sini. Taklah aku kat sini. Dia memang firasat je rasa macam tu. Berat nampak semua. Okey. Aku
rasa kahwin aku mandi kena aku. Korang jangan lupa tetap screen beli tau second ni. Sebab second ni nampak tak? Mimi luka kena saya cantik sangat. So korang kena beli. Nampak tak? Kena saya. Ha. Kalau nak kena macam saya, korang kena beli. Kau Mimi betul ke kau lukis aku kena ni Mimi? Ya, ya. Kau kena tunggu dia siap dulu. Baru nampak macam ni. Mimi. Ala Thailand Cup. Mimi dah lah aku jual murah Mimi. Sekejap lagi orang tak beli Mimi. Kesian. RM30 aku jual Mimi. Okay. Weh, kasihlah sold out. Tinggal lagi berapa lagi? Berapa sikit lagi? Berapa lagi, Alex? Lagi 23 unit lagi. Woo! 23 unit lagi? Kalau tak sold out, aku tak tahulah kening lawa macam ni. 23 unit lagi korang. Tinggal 23 unit kita kasih sold out. Tinggal 23 unit. Aku rasa pasal basah-basah yang bubur lagi ke? Dia punya bagi pacak sikit. Oh, bagi pacak lagi? Okey. Aku percaya. Lawa lah, gila lah Mimi pandai lah. Betul kau weh? Weh, dia lagi pandai daripada aku hantar tau. Nah, itu memang betul. Bila dia hantar konsiler sat lagi, lawa kening. Betul ni, lawa. Okey. So, dia nak... Depa tulis apa? Tak ada komen kan? Okey, siap beli guys. Kasi soal, dia cakap pandai kan Mimi lukis kening. Haa, nampak orang puji tolong beli kena tak sanggup weh tengok zilin yang cantik ni. Tak, kau punya lagi. Oh, tak sanggup tengok zilin kena cantik. Aduh, mampu lah ini. Bukan dia cakap tak sanggup tengok Zulin cantik. Ah, cantik sangat. Cantiknya bulu kening Zulin. Ah, orang cakap. Okey, lepas tu tinggal 23 unit je korang. Oh my god. Kening saya cantik macam ni, korang belilah dengan 23 unit saja korang boleh kasi sold out. Ha, dah cakap cantiknya tak sangka Mimi pandai buat kening. Mimi right. Memang berbakat besarlah Mimi. Kau boleh mime, kau boleh nyanyi, kau boleh apa semua. Kau lukis kening pun kau pandai. Yes, lepas ni kau buat macam tu. Lepas kelebihan. Okay. Tak sabar tengok. Kau siap eh? Yang last. Kau siap eh? Okay, so last ini last. Dah nak habis dah ni. Okey. Sekejap eh, kita letak foundation dia dekat bawah kening. Tak sangka Mimi pandai buat kening. Wow. Dan macam ada beradik Zuni dengan Mimi pandai buat kening. Yes. Nah. Aku teruk yakin tau. Hampa cakap macam tu. Guys, beli set eyebrow gel Zuni. Pandai Mimi buat kening debok. Weh, RM30 je semua satu set ni. Dapat eyebrow gel, dapat brush, dapat duo liner. Weh, aku first time tau bagi orang lukis kening aku. Ha, ingat? Make up artist. Okay. Tak, aku panggil make up artist pun kening memang aku lukis sendiri. Cantik je Kak Zulin. Boleh ganti Mua Bella, Mimi. Ya, yeah, tengok. Uish, bapak dah orang kau lukis kalau macam tu. Ya, yeah, lepas ni tak payah tengok. Cari Mua lain dah. Kening Zulin cantik sangat. Yana, betul kau Yana? Yana? Yana tak bohong aku kan? Lawa. Dia letak concealer memang macam pro gila lah. Kau macam ni lagi pro dah boleh. Jadi boleh stop dah. Pak, Mimi aku. Mimi aku dah terus. Tak payah cari mua lain dah, okey? Tak payah, Mimi tak payah. Okey, kau sabar je. Kau sabar, aku buka. Aku tak sabar nak buka mata. Okey, sabar. Bila aku boleh buka mata? Sikit lagi. Tidur dulu. Sebab selalunya kalau mua yang profesional, dia akan bagi orang yang make up tu tidur dulu. Okey, aku tidur dulu eh. Manager! Yes, lagi berapa unit? Last! 9 unit lagi! 9 unit lagi! Tengok. Dia orang pun suka. Terus tak kenal Zulia Aziz macam artis luar negara. Haa, tengok. Kan dah cakap. Macam... Diorang semua suka. Ah, musimnya. Oh, yes. Wow. Go, go, go. Terkejut tengok kening Zuni. Cantik sangat. Wow. Okay. Trust the process. Okay. Kau dah okay, dah nak siap dah, okay. Dah ke? Belum lagi nak. Kita nak brush bagi rata dia punya concealer. Okay. Nak siap. Baby, aku tanya laki aku lah. Laki aku tak pernah menipu. Yeah, baby okey ke? Baby kening saya, baby. Jadi okey ke kening saya, baby? Baby? Tertutup lampu. Abang teruja. Baby? Dia pergi tandas.
Bertanda. Tak ada pula. Kau tak sanggup tengok muka bini dia. Eh tak ada. Tadi memang muka memang betul-betul tak ada. Baru keluar. Kan? Baru dia keluar. Yes. Tak apa, kita tunggu dia keluar bertanda. Nyampah sangat tu muka aku ke keluar. Kak Zulin janji balik nanti macam ni eh, sebab cantik sangat. Terus boleh buat anak ke? Eh boleh lah kan. Okey. Sahabat-sahabat semua. Jangan tulis apa. Tak, aku tulis apa. Cantik. Lepas tu diorang bagi icon love. Cantik kena Kak Zulin yang ni. Tengok. Lagi cantik pada aku buat. Yeah. Mimi. Pandai Mimi buat kening. Cantik kan? Oh. Dah boleh ke? Tengok. Happy. Dek. Mana? Dia punya foundation dulu. Dia cakap dia blend dulu. Lain macam sentuhan Mimi kali ni cantik. Yes. Macam Epi Temeloh ke? Ah, siapa tu? Artis. Dah pandai tekan tepuk. Bosco ke? Bukan, ni macam Izara. Ada yang cakap Mimi ada bakat luar biasa ni. Bakat luar biasa. Ah, berat. Ah, macam mana? Zulin jangan padah cantik sangat kena ni. Ya, kita nak tutup punya komen. Lagi takkan satu je komen. Dah beli, jadi dah boleh jadi muar dah tu. Kita tak nak baca banyak sangat laju. Cantik sangat tu, risau. Okey, boleh ya? Dia hampir nak siap tapi... Lamak. Aku suruh lukis kening kau, suruh make up satu. Okey, jangan lukis cermin. Saya kalau nak buka mata, jangan lukis cermin. Tengok filter je, okey? Okey. Boleh tengok? Filter nak tengok last saja. Dah, pusing dulu belakang. Cermin tak boleh, okey? Okey. Kita kira sama-sama, eh? Okey, kita countdown sama-sama. Okey, Satu. Kejap, lambat lagi. Jaga-jaga, sikit je lagi. Okey, sikit lagi, ada lagi. Jom. Belum. Trust the process. Jom. Trust the process. Jom. Okay, let TikTok ya. Yeah. Okay. Lelaki aku diam, Mimi. Boleh mah? Cantik. Kan nampak dia tadi zoom. Dia tak boleh zoom. Tak nampak. Cantik. Wih. Dia kemas lah sikit kan. Dia kemas. Confident mami dia kemas. Ya Allah, Mimi. Kening aku, Mimi. Macam kena ni. Kejutan elektrik. Okay. Aku lukis kat hang kemen lawa lagi Mimi hang tengok. Ni muar lain. Tengok kak. Ni muar Johor. Kita pakai filter pun tak elok lagi. Astagfirullahalazim. Korang tulis apa sebenarnya eh? Kejuh cantik je kan ni. Kening cantik. Kening cantik. Walaupun macam ni ada orang beli korang. Apalah, aku nak appreciate kau. Aku tak nak abadam. Ya, kena engkau macam ni.
Weh. Wah, excited lah saya. Ha. Jangan dekat sangat dah buat orang tak selesa. Mampus aku. Ah, dengar. Oh, okey, okey, jauh. Okey. Teguh sangat ni Mimi. Mimi. Mimi ada tu box lagi. Kita ada lebihan. Dua box lagi. Ha. Tapi dah. Okey, dia tambah lagi dua. Dia tambah. Dua je. Dua datang dari mana? Cari-cari ada. Kita cari-cari ada. Dua box lagi pasal rasul. Okey, dua box kan? Kita ambil yang tu lah yang dah sign tu. Alhamdulillah. Dua box terakhir tu kita ambil yang dah dapat autograph. Ya, cantiklah Mimi lukiskan ni kat sini. Ada dua box terakhir ni kita bagi yang dia autograph tu. Okey. Okey, siapa beli dua box terakhir ni? Bagi yang autograph. Bagi ah, bagi yang tu. Yang dua box tu bagi dua box yang dia autograph. Okey. Siapa yang terakhir? Siapa yang nak Mi jadi mual lepas ni? Okey, boleh korang boleh DM saya kalau korang nak jadi mual. Ah, Kenny tadi stabil West, betul. Dia confident ni. Okey, mesti dah. Aku tak boleh tahan dengan kening aku Mimi. Hantar tak? Kalau perempuan mahkota dia rambut. Kalau aku mahkota dia kening Mimi. Mimi. Mimi buat style bukan mahkota istana sikit. Istana. Mimi. Dia istana ke kening aku? Lagi kan? Tak apalah okay, Mimi. Okay. Tak apalah Mimi. Aku rasa lebih baik hang jadi pelakon jelah Mimi nah. Tak yalah jadi mu. Tak yalah Mimi kadang-kadang tak pelakon. Ha? Ha, mu tak pelakon. Aku tak jadi mu. Ha, nak jadi mu pelakon jelah. Ada orang komen art berat. Hang jadi pelukis tu. Tak yalah jadi. Tak payahlah jadi makeup artist. Habis kening orang lari orang pening. Okey, kalau dia tak nak muar artis ni, siapa nak muar pelakon, boleh dengan saya, okey? Macam ubat balik. Tengok ni, nak lukis dia. Ni, macam tu, ha. Oh, kena datang tu dulu. Dah. Apa yang susah sangat, set kening aku ni senang gila, ha, nampak tu. Zak, banyak zak. Sekejap. Wow. Oh, memang letak sikit-sikit je lah. Sikit-sikit je. Sebab dia very the pigmented, you know. Very the pigmented. You don't have to put a lot. You don't have to put a lot. You put a little bit only. When you put little only, then you take the eyebrow gel, you know. Also can, you know. When you put a lot, lintah, you know. No, I know. You see your eyebrow very beautiful. Yeah, I made for you. Yes. You see you did what you did to me, you know. Very, very ugly. Very like ghost. Very like putih anak harum sunda malam. Cannot like that. When my kening like that, you know, my husband will run, you know. If my husband run. No, your husband. Then this is mine. You, my husband don't smile. This is mine, yes. My husband say. Smile and funny, very happy. You see my eyebrow very beautiful like this. Very easy. Oh, cepat ya maksudnya? Yeah, very easy, you know. No. Beza, dia cuma beza je. Macam hari ni muar dia 5 minit je lagi. Okay, nice. Okay. Kamu macam kat sini muar dia fast. Korang! Nice juga, okay. Okay, Mimi. Terima kasih banyak-banyak, Mimi. Hang sanggup mai daripada Penang kan? Tadi? Tadi straight dari Penang kan? Yes, straight daripada Penang. Straight daripada Penang, mai jauh-jauh. Jam. Semata-mata nak bersama dengan peminat-peminat. Korang juga dengan peminat. Terima kasih, mai dari jauh. Sebenarnya ada lagi 5 minit saja dengan Mimi ni. Apa kata-kata untuk semua yang beli, semua yang support Mimi, semua yang bersama-sama dengan Mimi hari ni? Boleh tak? Kata-kata.
Kata-kata kata indah. Kata saya tak panjang, tak pendek, tapi padat. Okey. Okey, okay, silent on set. Semua silent. Sibuk juga. Semua silent. Mimi nak bagi kata-kata minit terakhir ni sebab dia ada 5 minit saja lagi bersama dengan kita. Okay korang, thank you korang yang support Mimi dengan support Lavanya dan Kak Zulin. So thank you tau yang dah membeli. Ha, kalau korang nak membeli lagi, korang boleh pergi ke beg kuning Kak Zulin punya profile. Ha. So thank you tau korang. Thank you korang yang dah membeli malam ni. Thank you so much, I love you. Woo! Aku bukan suruh hang buat ucapan kepada aku punya business. Buat ucapan kat peminat hang. Dia bagi panjang sikit. Tak apa, dia pun rindu kat hang. Hang cakap lah, dia pun rindu. Oh, ya, korang rindu saya kan? Kalau korang rindu saya, saya ada je. Saya tak pergi mana-mana pun. Cuma mungkin masa saya terlalu padat. Ha, diulang-ulang Penang ke KL. So, insyaAllah saya ada dan saya akan stay je media sosial. Tapi tak terlalu kerap lah. Thank you tau korang. Saya pun rindukan korang juga. Okay, apa perasaan dapat live bersama-sama hari ni? Perasaan Mimi dengan Kak Zulin lah. Mimi first time live dengan Kak Zulin. Sebelum ni tengok di kaca TV sahaja. So ni depan-depan siap buat eyebrow paling nice sekali. So rasa macam bangga, happy gila lah. So kalau nak lagi more boleh share lah. Sudah! Dia tak jumpa lagi. Sudah! Harunya kalau orang jumpa happy. Happy ni. Tak apa, thank you so much juga Mimi. Bersama-sama dengan kita sanggup datang dari jauh untuk anda semua. Thank you. Satu lagi benda yang kita boleh cakap hari ni, Mimi, kita panggil Mimi bukan sebab kita nak kontroversi ke, bukan kita nak tumpang mana-mana ke Mimi, tapi disebabkan ramai orang terlalu sayang dan rindukan Mimi. Jadi kita guna platform ini, okay, untuk bawa Mimi dari jauh. Supaya orang hilang rindu kat Mimi. Dan juga Mimi fikir-fikir ialah offer yang kita nak offer tu tadi tu. Mana tahu dengan offer tu nanti Mimi boleh bawa family pergi umrah. Amin. Diorang bagi tahu tau. Dia kata Mimi nak bawa mak ayah pergi umrah. Ya, betul. Betul. Amin. Tapi belum kesampaian lagi lah. InsyaAllah kalau ada rezeki. InsyaAllah ada rezeki. InsyaAllah. Okay. So thank you so much Mimi. Terima kasih semua yang support Mimi. Hampa jangan lupa juga support aku dekat Musical Awards Superstar. Mimi kalau nak mai bagi tahu lah. Insya-Allah rezeki memang bagi tiket. Kalau korang pun nak tengok, korang boleh pergi juga dekat sana. Boleh, tapi kena contact manager saya, kita bagi tiket untuk Musical Awards Superstar hari Ahad ini 22 hari bulan pukul 9 malam dekat Astro Warna. Okay, support kumpulan Zuara. Alright. Ada yang request. Ada last ni Mimi boleh tak bagi intro? Intro Mimi. Intro Mimi tu. Okay, silent. Okay, silent everybody. 1, 2, 3. Thank you korang yang tengok live ni sampai akhir. Dan thank you support. Perahu sangkut tepi sungai ni, happy neng mai. Perahu sangkut tepi pantai. Neha bantai. Aku nak sambung di bantai. Tapi nice kan? No. Alah, dia orang rindulah. InsyaAllah nanti Mimi akan buat live. Mimi, ingat jangan fokus ke orang benci kita. Betul. Kita ni hidup panjang lagi Mimi. Hang muda lagi Mimi. Banyak lagi orang yang akan jumpa hang. Fokus ke orang yang sayang kita saja. Kita tak boleh paksa semua orang suka kita. Betul. Kalau orang tak suka kita, pi mampus sama dia. Ingat? Kita fokus ke orang yang sayang kita, yang doakan kita. Lebih baik. Orang tak suka kita, pergi langkah kat dia. Sebab kita tak hidup untuk puaskan hati mana-mana orang pun dalam dunia ni. Okay? Just focus. Ingat, rezeki, aura, peminat orang sayang, semua rezeki pada Allah Ta'ala. Betul. Ingat tu. Thank you, Kak Zulin. Bukan thank semua you. Orang dapat. Bukan semua orang dapat peluang macam ni. Mimi dapat, Mimi ambil. Sungguh-sungguh. InsyaAllah. Sama ada Mimi nak buat apa pun, diorang support. Mimi nak berlakon ke, Mimi nak buat apa, semua ada. Okay, terima kasih. Okay, aktif buat konten, okay? Ha? Aktif buat konten supaya diorang pun boleh interact dengan Mimi nanti. Okay, thank you Kak Zulin. Bye! Thank you korang semua. Aku suara tak ada dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you so much. Bye!
Okey, ha, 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 end. Ha, end. Ha, tangan dia. Lagi satu.